Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpahan kurnia dan rahmatnya pada pagi yang berbahagia ini. Kita menyambung kembali kitab kan, Fadail Amal kita, dan kita sampai kepada hadis yang ke-77, hadis ke-77. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: صلاة في مسجدي أفضل من ألف صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. Abu Hurairah meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, solat di masjidku ini lebih baik daripada 1000 solat di tempat lain kecuali Masjid Al-Haram. Jadi ini antara kelebihan Masjid Nabawi ya. Masjid Nabawi ini kelebihannya adalah kalau solat di Masjid Nabawi lebih baik daripada 1000 solat di tempat-tempat lain kecuali Masjid Al-Haram. Okey, ketika zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, masjid tak banyak . Masjid tak banyak. Masjid Haram, kemudian Masjid Quba. Masjid Quba. Okey, kemudian masjid yang ada adalah Masjid Nabawi dan satu masjid yang paling jauh daripada syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil Masjid Al-Aqsa. Aqsa ni maksudnya yang jauh. Aqsa tu maksud jauh. Takrifan jauh tu ialah jauh daripada Mekah Madinah lah. Sebab dekat atas lagi itu yang masjid yang ada. Dan ataupun rumah rumah Allah yang ada kan, iaitu masjid dan masjid-masjid lain tak banyak . Itu je. Jadi Nabi SAW ketika membina Masjid Nabawi, okay, kalau kita bayangkan, cuba kita bayangkan, saya yakin ibu-ibu, kakak-kakak, ayah-ayah biasa pergi Madinah. Okey, saya nak cerita bagi orang lelaki dulu . Bagi orang lelaki dulu, kita masuk daripada Babu Salam ke Babu Bakek. Babu Salam ke Babu Bakek, yang Babu Bakek itu ada makam Nabi SAW . Jadi kita masuk Babu Salam ke Babu Bakek. Dia bermula Masjid Nabawi itu, bermula Masjid Nabawi itu adalah dekat dengan Raudhah tu. Dekat Raudhah ni. Makam Nabi itu bukan Masjid Nabawi. Makam Nabi itu adalah rumah makam Nabi dan ke belakang tu dulu itu rumah-rumah Nabi dan isterinya. Kan? Jadi maknanya makam Nabi itu rumah Sayyidina Aisyah. Kan? Belakang dia itu rumah Sayyidina Ali. Lepas tu rumah-rumah isteri yang lain. Kan? Depan yang kita lalu tu, kalau abang-abang ayah-ayah lalu tu, itu kawasan lalu itu adalah rumah Sayyidatina Hafsah. Sayyidatina Hafsah, isteri Nabi, Sayyidatina Hafsah, anak Sayyidina Umar. Radiyallahu anhu arda. So, jadi itu rumah. So, jadi bermula daripada Raudhah tu, sampai sebelah, maknanya kalau kita berhadapan itu, ke kiri tu, okey. Dan ke belakang tu yang tak ada bumbung. Perasan tak? Kita perasan. Terutamanya abang-abang lah. Kalau tak perasan, bapak perasan je lah. Situ tu Nabi. Jadi, Nabi SAW duduk dekat kawasan rumah dia. Kalau waktu solat, Nabi akan keluar dari rumah tu. Mana masuk ke Masjid Nabawi lah. Itu yang solat sunat qabliyah sebelum maghrib. Semangat sahabat buat, Nabi tak buat . Tapi Nabi tak larang, maknanya itu sunat juga . Sebab apa? Sebab sambil-sambil sahabat tunggu Nabi keluar, sahabat dirikan solat 2 rakaat. Kalau dah masuk waktu maghrib . Sebelum waktu maghrib tak boleh. Kalau masuk waktu maghrib sebabnya maknanya belah-belah situ. Dan bahagian depan tu adalah Masjid Nabawi, kemudian kawasan lapang. Belakang tu, belakang dia tempat ahli sufah dipanggil. Ahli sufah ni sahabat-sahabat yang kurus kering, kerja ibadah je, nak perang pun tak larat. Kan? Ada duduk belakang tu, ahli sufah. Ahli sufah tu dipanggil. Itu khususnya Masjid Nabawi. So, jadi Nabi sebut, solat di masjid aku lebih baik daripada 1000 solat di tempat-tempat lain kecuali Masjid Al-Haram. Masjid Al-Haram lebih besar lagi lah. So, jadi Masjid An-Nabawi, Masjid Masjid Aqsa dibina oleh Nabi Sulaiman AS. Masjid Haram dibina oleh Nabi Ibrahim AS. Dibangunkan .
dan Masjid Nabawi dibangunkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. So jadi Masjid Al-Haram dibangunkan 1800 tahun sebelum Masihi. 1800 tahun sebelum Masihi, lebih kurang sebelum Masihi. Masjid Al-Aqsa 950 tahun sebelum Masihi. Masjid Al-Aqsa Nabi Sulaiman bina 950 tahun sebelum Masihi. Okey. Masjid An-Nabawi 624 Masihi. Kan 624 Masihi. So jadi Masjid An-Nabawi. So jadi solat Masjid An-Nabawi lebih bagus daripada solat daripada tempat-tempat lain.